Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu disarah meletakkan jawatan sebagai pengerusi Perikatan Nasional Negeri Sembilan sekiranya tidak lagi berminat untuk menjalankan tugasnya. Timbalan Pengerusi Perikatan Nasional Negeri Sembilan, Rafi'i Mustafa berkata, ini kerana bekas Menteri Besar Perak itu dilihat tidak memainkan peranannya sebaik mungkin selepas berakhirnya pilihan raya negeri Ogos lalu. Katanya kalau beliau rasa sudah tidak lagi berminat untuk teruskan tugasnya sebagai pengerusi PN, sebaiknya serahkan segera kepada tokoh lain yang barangkali lebih sesuai dan dekat dengan Negeri Sembilan. Lagipun ketika beliau ambil alih jawatan itu pun, memang ada suara-suara yang tidak berpuas hati mempersoalkan kenapa melantik orang luar sedangkan ada sahaja tokoh dari Bersatu di negeri ini. Beliau yang merupakan pesuruh jaya PAS Negeri Sembilan menyerahkan perkara itu kepada pucuk pimpinan PN. Namun berharap ia dapat diselesaikan segera demi menjaga imej gabungan itu di Negeri Sembilan. Ujarnya kali terakhir mereka bersua muka dalam mesyuarat post-mortem selepas 2 minggu PRN dan kini hanya berkomunikasi melalui kumpulan WhatsApp. Katanya pasti ada masalah dengan beliau dan ketika menghadapi PRN lalu, saya rasa kerjasama kita sangat baik dan kalau diperhatikan, PN Negeri Sembilan memperoleh pencapaian baik apabila menang di 5 kerusi Dewan Undangan Negeri dan hampir menang di 10 kerusi apabila tewas dengan majoriti bawah 500. Kalau ada masalah dalaman itu biasalah, tapi kami dalam PAS memang tiada masalah dengan beliau Ahmad Faizal. Cumanya dari pandangan saya, YB Pejan seolah-olah tidak lagi berminat. Tambahnya, oleh kerana jawatan itu milik Bersatu, perlunya parti itu melantik seorang ketua yang dapat melaksanakan tanggungjawab sebaik mungkin demi menjaga nama baik PN Negeri Sembilan. Untuk rekod, Ahmad Faizal Azumu dilantik sebagai pengerusi PN Negeri Sembilan berkuat kuasa Jun lalu bagi menggantikan bekas ahli Parlimen Kuala Pilah, Datuk Idin Syazli yang digugurkan daripada jawatan itu. Ahmad Faizal berkata pengambil alihan jawatan itu antara lain bagi membantu persiapan akhir jentera pilihan raya PN Negeri menjelang pilihan raya negeri nanti. Bagaimanapun, beliau enggan mengulas sebab Idin Syazli digugurkan daripada jawatan itu. Bersatu Negeri Sembilan bergolak kembali. Ahli jawatan kuasa penerangan Bersatu, Badrul Hisham Syaharin menuduh pengerusi Bersatu Negeri, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu bermain kali tiga dengan bersungkukur Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ahmad Faizal juga timbalan Presiden Bersatu di peringkat pusat. Kata Badrul yang lebih dikenali sebagai Cikgu Bad dalam X, cabar Peja of Perak nyata kesetiaan kepada PN dan tidak akan sungkukur dengan Anwar Ibrahim dalam apa bentuk jika tidak mampu elok pindah terang-terangan berhenti jadi duri dalam daging. Parti juga kena serius timbalan Presiden hilang, mesyuarat pun tidak datang. Ini bukan kali pertama Cikgu Bak membuat tuduhan serius terhadap Ahmad Faizal yang lebih mesra dikenali sebagai Pejab. Dalam bulan Ogos, seusai pilihan raya negeri, Cikgu Bak mendakwa pelantikan Ahmad Faizal sebagai pengerusi Perikatan Nasional Negeri Sembilan menyukarkan gabungan tersebut mengambil alih negeri berkenaan. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahri membidas tindakan kerajaan membatalkan PAS media rasmi harakah. Fadli berkata akhbar itu menerima surat daripada Jabatan Penerangan memberitahu supaya memulangkan PAS media wartawan mereka. Menurutnya, PAS menerima teguran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadap harakah. Katanya harakah telah menerima surat daripada Jabatan Penerangan diambil balik kad media daripada wartawan harakah. Satu tindakan yang tidak pernah akhbar harakah alami sejak daripada zaman Mahazalim tidak pernah diambil kad media. Difahamkan perkataan Mahazalim yang disebut pemimpin PAS itu merujuk era pemerintahan Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri keempat. Walaupun Fadli tidak menjelaskan secara terperinci sebab harakah dikenakan tindakan itu, namun dimaklumkan tindakan itu ada kaitan dengan artikel yang diterbitkan oleh lidah rasmi PAS. Menurut salinan surat Jabatan Penerangan yang dilihat, pihak berkuasa memetik artikel harakah pada 6 November yang mendakwa kerajaan meminta maaf dalam menyokong perjuangan Palestin. Artikel bertajuk Malaysia di bawah Anwar ragu-ragu sokong Palestin itu memetik Ketua Dewan Ulama PAS Ahmad Yahya Perikatan Nasional Pokok Sena yang mendakwa kerajaan telah mengubah nadanya berhubung perjuangan kemerdekaan Palestin untuk mengikut naratif yang ditetapkan oleh Israel dan Barat. Harakah juga telah menerbitkan satu set gambar untuk mengiringi artikel itu yang memaparkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan bendera Israel di belakangnya manakala foto Ahmad mempunyai bendera Palestin di sisinya. Semakkan mendapati gambar itu telah ditukar dan hanya bendera Israel dan Palestin dipaparkan tanpa wajah Anwar dan Ahmad. Jabatan Penerangan Agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Digital menyatakan laporan itu telah melanggar etika kewartawanan kerana menyiarkan tuduhan tidak berasas dan mengarahkan harakah memulang semula PAS medianya esok. Anwar semasa sesi soal jawab Perdana Menteri di Dewan Rakyat mengkritik cara harakah untuk mengaitkannya dengan Israel.
Dia juga menyifatkan Ahmad Perikatan Nasional Pokok Sena sebagai biadab kerana mendakwa Putrajaya memohon maaf dalam pendiriannya terhadap perjuangan Palestin dan menegaskan pendirian kerajaan sentiasa tidak berbelah bahagi dalam menyokong Palestin. Untuk rekod, Harakah mendapat permit penerbitan sejak Mac 1987 sebagai akuarium bertubuhan seminggu dua kali mulai 1990. Pada 1997, Perdana Menteri ketika itu Dr. Mahathir Mohamad yang juga Menteri Dalam Negeri menyekat penjualan Harakah secara terbuka dengan edaran terhad untuk ahli pasar hajab. KDM pada Mac 2000 pula menghadkan kekerapannya daripada dua kali seminggu kepada dua kali sebulan. Pada 23 Mac 2009, KDM menggantung permit Harakah selama 3 bulan berkuat kuasa semata, namun kira-kira 2 minggu kemudian, larangan tersebut ditarik balik oleh Perdana Menteri ketika itu Najib Razak. Sesi persidangan Dewan Rakyat sedikit tegang apabila Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengeluarkan perkataan biadab dan kurang hajar terhadap PAS kerana mengaitkan beliau dengan Israel. Kekecohan itu bermula apabila Anwar yang sedang memberikan penjelasan mengenai isu Palestin pada waktu pertanyaan menteri tiba-tiba mendakwa PAS menggunakan gambar beliau berlatar belakangkan bendera Israel dalam sebuah artikel Harakah. Katanya, dengar ya supaya Dewan Rakyat Ulama PAS gunakan Harakah mengaitkan saya dengan Israel, itu kenyataan biadab yang langgar tata susila. Fitnah guna serban tak sah, saya bantah sekeras-kerasnya. Kalau diulang, saya akan ambil tindakan keras terhadap sesiapa yang menggunakannya. Ini saya sebut membina mahligai atau pusara orang mati. Dan kita kerja setiap hari minta OIC, Pertubuhan Kerjasama Islam, adakan sidang bawah Rusia, China, Brazil, Ireland, Bolivia, bincang dengan Jepun, Netherlands, Belanda dan minggu ini dengan naib Presiden China. Tapi sewenangnya berikan hukuman biadab dan kurang hajar. Anwar menjelaskan beliau sendiri membawa isu Palestin ke Mahkamah Keadilan Antarabangsa Julai lalu. Katanya, faham sedikit dalam hal ini, jangan permainkan sebagai bahan politik. Tak kira parti harus bersama memberikan sokongan supaya rakyat Malaysia dan dunia tahu Malaysia satu suara menyokong perjuangan Palestin. Ini pendirian dibuat supaya jelas kepada kita. Walaupun saya katakan tadi Amerika Syarikat buat keputusan itu unilateral. Tapi kenyataan kita tidak setuju dan keduanya tidak memberi kesan. Saya sudah beritahu tidak akan terima bila ada ugutan termasuk ini. Serentak itu, Datuk Seri Dr. Ronald Kiande, Perikatan Nasional Beluran dan Datuk Rosul Wahid, Perikatan Nasional Hulu Terengganu mempertikaikan penggunaan perkataan biadab dalam Dewan Rakyat. Sebelum Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul turut menyampuk, Datuk Ahmad Saad, Perikatan Nasional Pokok Sena kemudian bangun dengan menggunakan Peraturan Mesyuarat 36/6 dan meminta Anwar menarik balik perkataan biadab dan kurang hajar berkenaan sebelum dicela Howard Lee Pakatan Harapan Ipoh Timur. Anwar kemudian menjelaskan mengapa beliau terguris dengan isu itu selain meminta Harakah membentukkan artikel berkenaan. Katanya, mengapa saya marah gambar saya di belakangnya bendera Israel, jadi YB harus faham, YB pun rasa keras marah dengan Israel, saya pun begitu. Jadi dibuat begitu walaupun tiada caption, saya rasa Harakah boleh bertukar. Tak apa nak tegur, marah kritik saya. Saya terima dengan baik tapi yang ini jangan. Jadi kalau begitu penjelasan YB, saya ucap terima kasih, kita move on sajalah. Pada masa sama, Syed Ibrahim Said Noh, Pakatan Harapan Ledang, bangkit mencelah mengajak kedua-dua pihak pembangkang mahupun kerajaan menghapuskan penularan tidak perlu, sebaliknya menumpukan usaha membantu rakyat Palestin. Anwar berkata beliau bersetuju dengan saranan Syed Ibrahim selain mengaku beliau tidak pernah menyinggung PAS berikutan mengetahui pendirian parti itu yang konsisten menyokong perjuangan Palestin sejak dulu. Bersatu menggantung keahlian Ahli Parlimen Labuan, Datuk Suhaila Abdul Rahman selama 6 tahun termasuk kesemua jawatan yang disandangnya dalam parti. Tindakan itu selepas Suhaili sebelum ini mengisytiharkan menyokong kerajaan perpaduan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Situs Agung Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, keputusan dibuat jawatankuasa lembaga disiplin parti yang bersidang selepas meneliti laporan pelanggaran disiplin dan perlembagaan oleh Suhaili yang juga Ketua Bahagian Bersatu Labuan dan Wilayah Persekutuan. Katanya, setelah diteliti dengan sehalusnya segala bukti dokumentasi, keseluruhan kesalahan, implikasi serta impak kepada parti dan juga kenyataan media Suhaili bertarikh 30 Oktober 2023, jawatankuasa lembaga disiplin mendapati beliau bersalah di bawah pasal 22.1/F Perlembagaan Bersatu. Sehubungan itu, jawatankuasa lembaga disiplin sebulat suara menggunakan kuasa di bawah pasal 22.5/C Perlembagaan Bersatu bagi menggantung keahlian Suhaili. Ia berserta kesemua jawatan dalam parti yang dipegang beliau untuk tempoh 6 tahun berkuat kuasa dari tarikh keputusan dan hukuman iaitu 7 November 2023. Terdahulu, Suhaili memutuskan untuk menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas mengambil kira semua permasalahan penduduk Labuan yang berdepan kos hari hidup yang semakin tinggi serta gangguan bekalan elektrik yang berterusan. Pada masa sama, Suhaili turut menyatakan sokongan kepada Ketua Menteri Sabah merangkap Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah, Datuk Seri Haji J. Muhammad Noor.
Sebelum ini, Ahli Parlimen Kuala Kangsar Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid turut digantung selama 4 tahun kerana menyokong kerajaan perpaduan. Ahli Parlimen Gua Musa Muhammad Azizi Abu Naim mengisytiharkan memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perkembangan ini selepas dua Ahli Parlimen Bersatu masing-masing dari Labuan Datuk Suhaila Abdul Rahman dan Kuala Kangsar Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid masing-masing melakukan perkara sama sebelum ini. Bagaimanapun, pada PRU15, Muhammad Azizi bertanding menggunakan logo PAS. Muhammad Azizi berkata keputusan itu bertujuan memastikan kebajikan penduduk di Parlimen Gua Musa terbela dan akan terus mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur sebagaimana yang dimohon untuk kawasan Parlimen berkenaan dalam tempoh perkhidmatannya. Katanya selepas meneliti dan mendengar pembentangan Belanjawan 2024 oleh Perdana Menteri dengan matlamat utama untuk memangkinkan pemulihan ekonomi di samping meringankan beban kewangan untuk rakyat Malaysia, saya selaku Ahli Parlimen Gua Musang dengan ini mengisytiharkan untuk memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Keputusan saya ini adalah bertujuan memastikan kebajikan penduduk di Parlimen saya terbela dan akan terus mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur sebagaimana yang saya mohon untuk dilaksanakan di Parlimen saya dalam tempoh penggal perkhidmatan saya. Saya juga ingin menyatakan sokongan kepada inisiatif-inisiatif kerajaan mengutamakan kebajikan rakyat negara ini sehingga pilihan raya umum akan datang. Mengulas selanjut, beliau sejujurnya tidak berniat untuk keluar atau mengkhianati Parti Bersatu tetapi melakukannya demi memastikan Parlimen Gua Musang seiring dengan pemerintahan Kerajaan Persekutuan. Katanya adalah wajar untuk saya bersama dalam saf kepimpinan Putrajaya yang diketuai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Buat masyarakat Gua Musang yang sangat saya kasihi, marilah kita sama-sama berdoa semoga Allah sentiasa memberkati bumi bertuah Gua Musang dan kita semua mendapat limpahan pembangunan sebagaimana kita harapkan. Pada PRU15 lalu, Muhammad Azizi menang tipis di kerusi itu dengan majoriti 163 undi, menewaskan Tengku Razali Hamzah daripada Barisan Nasional. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Muhammad Puan Azakashi, mengucapkan tahniah kepada Ahli Parlimen Gua Musang, Muhammad Azizi Abu Naim, yang mengisytiharkan sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya, tahniahlah Ahli Parlimen Gua Musang kerana mengutamakan pembangunan dan kebajikan rakyat di kawasannya. Memang berani kerana umum sokong PMX Perdana Menteri ke-10 setelah dua rakannya Ahli Parlimen Kuala Kangsar dan Labuan digantung. Puan secara sinis menyoal Ahli Parlimen Perikatan Nasional yang lain bila mereka akan mengambil tindakan yang sama dengan menasihatkan mereka supaya tidak menunggu terlalu lama. Katanya Ahli Parlimen Jeli, Tanah Merah, Ketere, Hulu Terengganu, Sungai Besar dan Langkawi bila lagi. Jangan tunggu lama-lama, kapal lama semakin tenggelam, welcome aboard. Muhammad Azizi yang juga ahli negeri berkata, dia menyokong inisiatif-inisiatif kerajaan yang mengutamakan kebajikan rakyat negara ini sehingga pilihan raya umum akan datang. Sebelum ini, Ahli Parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid dan Ahli Parlimen Labuan Dr. Suhaili Abdul Rahman juga menyuarakan sokongan terhadap UMNO sebagai Perdana Menteri dengan menyorok kos sara hidup yang semakin meningkat di kawasan mereka. Sokongan ketiga-tiga Ahli Parlimen Perikatan Nasional itu memberikan kerajaan pimpinan Anwar majoriti 2/3. Jawatankuasa Lembaga Disiplin Bersatu juga mengumumkan keanggotaan Suhaili dan Iskandar Zulkarnain telah digantung. Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim dari Perikatan Nasional yang mengumumkan menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dikatakan sebelum ini mendakwa ditawarkan sejumlah wang yang lumayan oleh broker politik. Pengerusi Bersatu Kelantan Datuk Kamarudin Makno ketika mendedahkan perkara itu berkata tawaran wang berkenaan dimaklumkan sendiri oleh Muhammad Azizi pada Sabtu lalu. Katanya pada Sabtu lalu ketika kita mengadakan mesyuarat Bersatu Negeri, beliau Muhammad Azizi hadir dan memaklumkan ada broker politik menawarkan sejumlah wang yang lumayan serta lain-lain manfaat sekiranya membuat kenyataan menyokong Perdana Menteri. Beliau mengatakan sudah menolak semua tawaran berkenaan dan kami mengucapkan tahniah kepada beliau atas penolakan berkenaan. Kemudian berkata beliau terkejut apabila Muhammad Azizi bertindak sebaliknya dengan membuat kenyataan melalui Facebook menyokong kepimpinan Perdana Menteri. Katanya saya segera cuba menghubungi beliau namun tidak berjaya kerana kedua-dua telefon bimbit miliknya dimatikan. Justru saya menyerahkan kepada kepimpinan pusat untuk mengambil tindakan sewajarnya. Terdahulu Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim mengisytiharkan untuk memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Muhammad Azizi mendakwa keputusan itu bertujuan memastikan kebajikan penduduk Parlimen Gua Musang terbela dan akan terus mendapat pelbagai manfaat
termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur sebagaimana yang dimohon untuk Parlimen berkenaan dalam tempoh perkhidmatannya. Media masih berusaha menghubungi Muhammad Azizi bagi mendapatkan kenyataan beliau berhubung dakwaan terkini yang dibuat oleh Bersatu itu. Penurunan peratusan keluar mengundi serta peningkatan kos mengerjakan haji antara isu yang akan dibincangkan pada persidangan Dewan Rakyat. Menurut aturan urusan mesyuarat menerusi laman sesawang Parlimen, Datuk Seri Syahidan Kassim, Perikatan Nasional Arau, bertanyakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebab penurunan dalam peratusan keluar mengundi pada pilihan raya umum ke-13, 14 dan 15 dan usaha dilakukan Suruhanjaya Pilihan Raya untuk menangani permasalahan itu dalam sesi soal-jawab. Pada sesi sama, Mohd Safizan Kipli, GPS Batang Lupat, menyatakan soalan kepada Perdana Menteri mengenai faktor yang menyumbang kepada peningkatan kos mengerjakan haji serta syarat dan kelayakan baru yang ditetapkan. Selain itu, Mohd Hasni Zan Harun, Perikatan Nasional Hulu Selangor, inginkan penjelasan Menteri Pertahanan sama ada kerajaan berhasrat menilai semula pencen 21 tahun perkhidmatan untuk anggota Angkatan Tentera Malaysia memandangkan mereka masih muda dan mempunyai komitmen terhadap keluarga. Selesai sesi itu, sidang Dewan Rakyat diteruskan dengan pembahasan rang undang-undang pembekalan 2024 di peringkat jawatankuasa. Menurut takwim Parlimen, pembahasan rang undang-undang di peringkat itu akan berlangsung selama 12 hari sehingga 27 November ini. Persidangan Dewan Rakyat kali ini berlangsung selama 32 hari bermula 9 Oktober lepas. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Mohd Fuad Zakashi menyifatkan cadangan supaya bekas Presiden UMNO Najib Razak dan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin bergabung semula bagi kononnya menjadikan Malaysia lebih hebat sebagai cadangan syok sendiri. Justru katanya individu yang mencadangkan perkara itu adalah buta sejarah dan tak perlu dilayan. Ada cadangan Najib dan Muhyiddin bergabung. Kononnya Malaysia tambah hebat, tanyalah Muhyiddin mahukah dia? Individu yang mencadangkan itu buta sejarah. Najib pernah sokong Muhyiddin jadi Perdana Menteri ke-8 namun dia tikam belakang. Muhyiddin juga tolak sertai kerajaan perpaduan. Dia mahu tebuk atap, maka macam mana mahu wujud Malaysia lebih hebat? Sabtu lalu penyokong Najib atau dikenali sebagai Bosco meletakkan harapan agar kedua-dua bekas Perdana Menteri itu membuka lebaran baru dan bergerak bersama demi negara serta rakyat. Presiden Pertubuhan Jalinan Perpaduan Negara Malaysia, Syed Muhammad Imran Syed Abdul Aziz berkata, Malaysia akan lebih hebat jika dua bekas pemimpin nombor satu negara itu bersatu ketika rakyat sedang berdepan masalah ekonomi dan kos sehari hidup. Dia menyuarakan hasrat itu selepas Muhyiddin yang juga pengurusi Perikatan Nasional mendoakan kesembuhan Najib yang ketika itu sedang dirawat di Hospital Kuala Lumpur akibat COVID-19 minggu lalu. Katanya negara akan menjadi lebih hebat jika dua figura ini bergabung. Saya yakin harga barang keperluan asas akan naik lebih tinggi apabila minyak diesel ditarik subsidi dan cukai perkhidmatan SST naik 8%. Mengulas lanjut, Puan berkata, cadangan Syed Muhammad Imran yang mendakwa akan mengumpul 30,000 orang untuk menyokong Najib juga hanyalah syok sendiri. Katanya dia dakwa akan kumpul 30,000 orang sokong Najib. 10,000 orang pun tak sampai. Kaki syok sendiri tak payah layanlah. Puan mengingatkan bahawa UMNO dan Bersatu sebenarnya bersaing untuk kumpulan sasaran yang sama. Katanya sebab itu Bersatu kena bunuh UMNO untuk hidup. Mudah berkawan dengan PKR kerana kumpulan sasaran mereka berbeza. Timbalan Ketua Penerangan UMNO Kelantan, Nur Hairidi Muhammad Nur berkata, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu berhati-hati terhadap langkah beberapa ahli Parlimen Perikatan Nasional yang menyatakan sokongan kepada kerajaan baru-baru ini. Katanya, saya harap agar gerakan halus daripada PN ini tidak mengaburi mata Perdana Menteri dalam mengukuhkan sokongan. Perdana Menteri perlu melihat juga faktor keikhlasan dan kesetiaan dalam menilai sokongan tiga ahli Parlimen itu. Ibarat kata pepatah, sudah bercerai tetapi tinggal serumah. Seorang lagi wakil rakyat PN Ahli Parlimen Gua Musang, Mohd Azizi Abu Naim yang menyatakan sokongan kepada Anwar. Mohd Azizi yang juga adun negeri berkata, keputusan itu untuk memastikan penduduk di kawasannya terus mendapat manfaat termasuk berhubung kemudahan infrastruktur yang telah dimohonnya sebelum ini. Terdahulu Ahli Parlimen Labuan Dr. Suhaila Abdul Rahmat dan Ahli Parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarni Abdul Khalid, kedua-duanya daripada PN juga menyuarakan sokongan kepada Anwar. Antara sebab yang dinyatakan mereka adalah peningkatan kos sehari hidup di kawasan masing-masing. Susulan itu Bersatu menggantung keahlian mereka selama 6 tahun. Mengulas lanjut, Nur Hairidi berkata, dia tidak terkejut dengan pengumuman Mohd Azizi yang menyokong Perdana Menteri dengan alasan demi rakyat. Katanya, saya berpandangan ini gerakan yang sengaja dibuat oleh PN kerana ketiga-tiga mereka hanya digantung keahlian Bersatu, bukannya dipecat untuk menghalalkan status mereka sebagai ahli parlimen tidak tergugur.
ini hanya division game untuk mendapatkan peruntukan dan projek melalui mereka sahaja. Dia mendakwa peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang tidak disekat, tetapi peruntukan pembangunan disalurkan kepada agensi terlibat agar melancarkan penerimaan terus kepada rakyat di bawah secara bersasar. Terdahulu, ahli parlimen pembangkang secara konsisten mendakwa mereka belum menerima peruntukan pembangunan untuk kawasan mereka daripada kerajaan persekutuan. Minggu lalu, Anwar meminta ahli parlimen pembangkang untuk terus mengadakan perbincangan dengan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah berhubung perkara itu. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Kelantan akan berjumpa dengan pucuk pimpinan PAS Negeri bagi membincangkan tentang tindakan ahli parlimen Gua Musang Datuk Muhammad Azizi Abu Naim yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkuat kuasa pada Selasa. Presidennya Datuk Kamarudin Makno berkata perjumpaan tersebut bagi membincangkan berkenaan dengan perkara berkait dengan Muhammad Azizi yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri-Negeri. Katanya, tapi sebelum itu pada Khamis saya akan bersama Presiden Parti Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk membincangkan lebih dahulu. Balik sahaja dari pertemuan itu, kita lebih jelas bagaimana arah tuju tindakan selanjutnya. Beliau mengingatkan perkara yang berlaku ini tidak berkait dengan parti kerana ia lebih kepada individu. Ujarnya, namun Bersatu ikut terpalit dari segi imej kerana beliau merupakan ahli parlimen dan adun parti ini. Kamarudin memberitahu itu yang menyebabkan beliau rasa terkilan dan bimbang terhadap kredibiliti parti. Katanya, tapi untuk berlaku adil, sewajarnya parti tidak dikaitkan. Ini bukan soal dasar tapi keputusan bersendiri dan tidak ambil kira kepentingan parti. Hanya kawasan beliau sahaja sebagaimana kenyataan yang dibuat. Media pada Selasa melaporkan Muhammad Azizi daripada Perikatan Nasional mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri. Beliau berkata keputusan itu dibuat bagi memastikan kebajikan penduduk di kawasannya terbela selain terus mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan kemudahan infrastruktur.